Jujur tu sumpah kan jumpa polu-polu. Ah yang ni daripada Penang. Hai. Ah yang ni daripada Penang. Betul-betul seronok tiba-tiba bawa mata gua semua jadi kami makan. Jadi sekarang hari ni dia tanya kat saya, apa tu tips yang saya nak kena share macam mana kalau orang yang baru buat bisnes kan. Satu je saya bagi kat depa. Bila you own a business, first of all you have to have your own identity. You boleh inspired by orang tertentu, but you cannot be that particular person. Kita bukan photostat machine atau kita photostat betul. Kita tak boleh. Kita tak boleh photostat orang tu macam mana kita nak. So, very simple. Satu mak boleh ada empat anak, tiga-tiga anak takkan jadi macam dia. Masa tu kita ada mak yang cikgu, anak masuk penjara. Kita ada mak yang cikgu, anak still lingkup menanila. Masa pun tak ada satu orang boleh buat orang tu jadi acuan diri dia. Kita boleh inspired by the particular person, but tak boleh jadi dia.